Okay. Masya Allah, masya Allah, masya Allah, masya Allah, tabarakallah, la haula wala quwwata illa billah, masya Allah. Kita buat bungkus dulu. Okay, kita naik bungkus. Masya Allah, hebat-hebat. Nak habis lah, kita buat lagi. Okay, sahabat-sahabat, kita tengok info terkini daripada Cik Syah. Info terkini mi goreng padu Cina-Cina.